tes lah. Tes. Coba kamu di depan sedikit. Oke. Tajuk berita mission sahabat ini ialah kelas yang mengubah hidup. Bagian 1 dari negara Tanzania. Kisah hidup Henry. Henry bukan anggota gereja Seventh Day Adventist, tetapi orang-orang Adventist terus menggalakkannya untuk belajar perakaunan di University Arusha yang dikendali oleh Gersia di Tanzania. Bagaimanapun, Henry mendapati bahwa dia tidak dapat mendaftar di University Adventist karena dia tidak mempunyai dana yang mencukupi. Dengan kekecewaan yang besar, dia memikirkan masa depannya. Seorang pastor Adventist mendengar tentang keadaan sukar yang dia hadapi dan memberikan dia galakan. Teruskan berpikir tentang pergi ke University Arusha, katanya. Keluarga pastor itu juga mengesah Henry untuk tidak berputus asa. Henry memohon bantuan keuangan kerajaan untuk pendidikannya. Dia menunggu dan menunggu. Beberapa bulan berlalu tanpa kabar tentang permohonannya, penantian yang menyakitkan. Kemudian, University Arusha menghubunginya dengan berita yang menggembirakan. Kerajaan telah meluluskan permohonan Anda untuk mendapatkan bantuan keuangan sepenuhnya, kata seorang pastor university. Sila laporkan diri ke University Arusha untuk kemasukan dan pendaftaran. Henry tiba di kampus dengan harapan yang besar. Dia mempunyai rancangan untuk mencapai banyak perkara yang besar dan indah selepas tamat pengajiannya. Dia berumur 22 tahun, seluruh masa depannya berada di hadapannya. Anggapan pertamanya tentang University Arusha adalah baik. Kampus ini mempunyai pemandangan yang indah dan terletak berhampiran dengan Taman Negara Arusha. Sesekali dia melihat kuda belang dan kujang berkeliaran di dalam kampus. Gunung Meru, gunung kelima tertinggi di Afrika, menjulang tinggi di sebelah timur. Dan pada hari yang cerah, dia dapat melihat gunung tertinggi di Afrika, Gunung Kilimanjaro dari tingkap bilik darjah. Beliau mendapati bahwa University Arusha mempunyai cigo. Beliau kata belau tuh cigo. Beliau kata. Beliau. Oh, beliau. Mulai dari beliau. Oke. Kesehatan bawah, soalnya itu bangunan kerja. Beliau mendapati bahwa University Arusha mempunyai badan pelajar antarabangsa dengan golongan muda datang dari Kenya, Rwanda, Uganda, Botswana, Republik Demokratik Kongo, dan dari tempat-tempat lain. Dia tertarik untuk mengetahui tentang pelbagai budaya negara-negara Afrika yang lain. Dia terutamanya menyukai guru-guru. Apa yang mengejutkannya? Kebanyakan guru-guru tinggal di kampus dan mudah dihubungi untuk mendapatkan bantuan. Walaupun selepas waktu kelas biasa, gaya pengajaran mereka mengingatkannya tentang cara ibu bapa mengambil berat terhadap kanak-kanak. Guru-guru melayaninya seperti seorang anak. Setiap kelas dibuka dengan doa. Dia fokus dalam pelajarannya di University Seventh Day Adventist itu. Semasa dia belajar
dia menghabiskan banyak masa membandingkan iman Adventis dengan tradisi agama keluarganya sendiri. Dia mendapati dirinya tertarik kepada iman Adventis. Dia tidak pernah terlepas ibadah Sabat, pertemuan doa malam, Rabu, dan Minggu berdoa. Namun, dia tetap menghadiri kebaktian gerejanya pada hari Ahad. Dia menganggap dirinya sebagai ahli yang taat dalam denominasi keluarganya. Bahkan, dia berkhidmat sebagai bendahari klub pelajar yang sama denominasi gereja dengannya di University Arusha. Bagi Henry, salah satu tarikan kepada kepercayaan Adventis adalah hidangan yang disajikan di kafeteria University. Tukang masak menyediakan makanan vegetarian yang ketat. Sebelum tiba di University, Henry telah membaca bahwa diet manusia yang ideal terdiri daripada biji, buah-buahan, dan sayur-sayuran dan tanpa daging. Belajar di University memberinya peluang untuk mempraktikkan apa yang dibacanya sebelum ini. Selepas 3 bulan mengamalkan diet vegetarian yang ketat, dia tidak melihat sebarang perubahan pada kesehatannya. Kemudian, pada satu hari, dia dijemput oleh rekan-rekan untuk makan tengah hari daging kambing di luar kampus. Malam itu, Henry tidak dapat menumpukan perhatian. Dia bersusah payah untuk belajar. Dia merasakan doanya lemah. Dia tidak tidur nyenyak. Itulah saat dia memutuskan bahwa diet vegetarian adalah yang terbaik untuknya. Henry terkejut melihat bagaimana Adventis merayakan perjamuan Tuhan. Dia tidak pernah melihat orang berpasangan dua-dua untuk membasuh kaki. Membasuh kaki digabungkan dengan makan roti dan minum jus anggur. Memberinya pemahaman baru tentang arti pengampunan sejati dan kerendahan hati sepenuhnya. Petang Sabat adalah lebih istimewa. Guru-guru dan para pelajar lain sering menjemputnya untuk makan tengah hari. Dia terkejut karena tiada siapa pernah bertanya sama Ada, dia seorang Adventis sebelum menghulurkan jemputan. Kepadanya, selepas makan tengah hari Sabat, dia menghadiri program petang di gereja besar University atau keluar untuk berjalan-jalan menikmati alam semula jadi. Kadang-kadang dia hanya menyanyi dengan rakan-rakan sehingga matahari terbenam. Sementara bulan-bulan berlalu, dia mendapat pandangan tentang cara hidup baru bersama Kristus yang mengubah hidupnya. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 kuartal ini akan membantu memperluaskan University Arusha dengan pembinaan Dewan Serbaguna yang sangat diperlukan. Terima kasih kerana merancang memberi persembahan dengan murah hati yang akan membantu memperkenalkan pelajar seperti Henry kepada kehidupan baru bersama Kristus. Kisah Henry akan berakhir minggu depan.